Malam ni kita akan berkongsi berkenaan dengan cara penggunaan skincare yang betul. Muka Awin sudah ada makeup. Okey. So fungsi pertama yang kita sering mewawarkan kepada pengguna semua, seperti yang semua tahu, salah satunya adalah untuk menanggalkan makeup. Setebal mana pun makeup, insyaAllah dengan menggunakan cleanser daripada Ensutouch ni, dia mampu untuk menanggalkan makeup tu walaupun kita tak menggunakan apa orang kata, tanpa membuat double cleansing. Sebab dengan hanya menggunakan facial ni, dia boleh memberikan result deep cleansing tu sendiri. Maksudnya kita tak perlu nak mencuci dengan makeup remover dulu ke, atau nak kena cuci dengan oil remover dulu ke, tak perlu. Hanya menggunakan Ensutouch cleanser sahaja, dia boleh menanggalkan keseluruhan makeup. Okey, Puan Awin boleh tunjukkan? Okey, hai, Assalamualaikum. Okey, macam yang saya pegang sekarang ni adalah facial cleanser, dan ada kita dapat juga pertanyaan macam mana sebenarnya nak gunakan cara yang betul menggunakan facial cleanser ni untuk remove makeup. So hari ni saya tunjukkan cara-caranya. Okey, first kali pastikan macam biasa kena ada air. Okey, dan basahkan tangan terlebih dahulu. Okey, basahkan tangan. Dan cleanser ni secukupnya untuk muka dan kita sapukan. Mungkin boleh kata dalam 2 pump kot Puan Awin. Kalau Betul. Okay, macam muka saya agak besar jadi 2 pump lah. Okay, kalau kata kita gunakan cleanser yang 50ml, tadi version pump. Dan kalau kita gunakan dalam bentuk tube pula, kita boleh gunakan squeeze je, tekan 2 kali. So amount dia insyaAllah akan samalah macam 2 pump tadi. Okay, lepas tu macam tengok kan cara saya cuci muka, saya akan tolak dia ke atas tau. Sebab sebenarnya untuk cara penggunaan apa-apa skincare, kita kena tolak ke atas supaya muka kita tak kendur. Sebenarnya kulit kita memang akan naturally nampak glowing bila kulit kita cukup dengan moisture and juga hydration sebenarnya. Tanpa ada pengelupasan sekalipun. Tengok Puan Awin sedang. Sekarang saya ambil air. Saya cuci balik. Macam tadi saya basahkan tangan je kan. Ni saya basahkan muka semula untuk kita cuci balik kotoran tadi tu. Makeup kan. Okay, untuk pengetahuan semua, facial cleanser Ensutouch ni kita memformulasikan dengan free daripada SLS, iaitu sodium lauryl sulfate, dan juga SLES, sodium ethyl lauryl sulfate. Okay, so kedua-dua bahan ni selalunya digunakan di dalam sebarang pencuci lah di market, even di pasaran Malaysia pun ada juga menggunakan SLS dan SLES ni. Tetapi kita kalau boleh nak mengurangkan penggunaan SLES dan SLES ni di dalam penjagaan kulit muka kita. Sebab SLES dan SLS ni jika kesan panjangnya, dia akan memberikan efek dari segi kulit semakin kering. Dia bukan tidak bagus, tetapi untuk muka, sebab kita mempunyai muka kulit yang agak sensitif ataupun bahagian yang paling sensitif untuk dijaga, jadi kita perlu mengelakkan daripada penggunaan SLS dan SLS ni. Dan fungsi kedua ni sebenarnya adalah untuk membersihkan wajah, dan kita menggantikan fungsi SLS dan SLES tu dengan surfactant ataupun nama lainnya, bahan pembersih yang sosnya daripada tumbuhan ataupun natural source. So selamat untuk digunakan. Macam yang kita dapat feedback daripada pengguna kita sendiri, ada yang kulit oily, ada yang jenis kulit kering, dan juga kulit normal pun boleh gunakan. Dan untuk pengetahuan semua, Ensutouch facial cleanser ni juga kita mempunyai pH 5.5 lah. So di mana pH tersebut sangat sesuai untuk semua jenis kulit, dan ia adalah pH yang normal dan boleh digunakan untuk semua kulit. Macam tu. Okay, saya sambung. Okay, yang tadi macam saya cakap, dia boleh menanggalkan kotoran kan. So tengok dekat tisu ni, yang foundation tadi dah tertanggal dan air dari basuhan tadi jadi keruh. Walaupun kita nampak simple je cuci tu, tapi dia boleh membersihkan makeup tadi. Yang hitam ni cuma saya kurang toner dekat bahagian mata kan. Jadi mascara tu lah tadi tu. Tapi untuk foundation memang tak ada. Maknanya dia dah bersih lah tadi. Okay. Bila orang kata berkenaan dengan cleanser ataupun shower gel je, mindset bila banyak buih adalah lagi bersih. Sebenarnya salah, sebab fungsi buih tersebut adalah untuk
menghasilkan buih saja, menghasilkan tekstur buih. Tetapi yang untuk dari segi pembersihan tu, kita menggunakan surfactant yang macam saya cakap, kalau kita tak menggunakan yang natural surfactant, kita akan menggunakan SLS atau SLES itulah tersebut. Tapi dengan Ensutage ni kita menggunakan natural, apa orang kata, surfactant tu. So memang dia sendiri bersifat natural, jadi dia tak ada bahan yang untuk menghasilkan banyak buih. Dan kita perlu ubahlah mindset tu, sebab kadang kita beranggapan bila banyak buih sebenarnya lagi bersih. Sebenarnya tak. Fungsi buih tu untuk memberi, apa orang kata, sekadar macam efek tambahan sahaja, tak ada benefit pun. Dan macam yang kita tahu, jika makeup kita boleh ditanggalkan dengan cleanser, bermakna ia mampu untuk membersihkan juga sehingga ke dalam liang pori kita. Macam tu. Sebab bahayanya bila kita kerap makeup dan kita tak mengamalkan rutin pembersihan yang betul, kadang-kadang kekotoran tu akan melekat dalam liang pori dan akan menghasilkan kulit yang tak sihat dan akan menyebabkan liang pori makin tersumbat, akan menghasilkan kulit yang lebih oily dan juga akan menjadi jerawat dan mungkin skin inflammatory. Untuk rutin seterusnya, semestinya kita perlu menggunakan essence dulu sebelum kita apply serum. Okey, mungkin ada yang bertanya, kenapa kita tak menggunakan toner? Sebab macam yang Puan Fifi dah terangkan tadi, sebenarnya dalam cleanser kita dah boleh buat deep cleansing. Jadi kita memang tak perlukan toner lah. Dan dalam essence ni sendiri, memang selalunya dalam toner dia ada ingredient macam yang kita selalu dengar witch hazel kan. Okey, dalam essence kita ni pun dia ada witch hazel yang boleh mengecilkan pori-pori. Okey, saya tunjuk cara sebenar untuk kita apply ni lah essence. Okay, first kali. Sebenarnya kegunaan ni kita depends pada saiz muka kita. Mungkin macam saya cakap tadi, muka saya agak besar jadi saya lebihkan lah. Okey. Essence ni kita dab-dab saja. Dab-dab. Okay, selain witch hazel water, sebenarnya di dalam essence ni juga kita ada aloe vera, iaitu untuk skin inflammatory. Lepas tu kita ada juga hyaluronic acid untuk moisturizing, dan juga yang paling penting, bahan utama kita jangan lupa enzim bromelain. So dengan hasil gabungan daripada ingredient yang ada dekat dalam essence ni, dia sebenarnya mampu untuk membantu orang yang berkulit berminyak dan juga masalah jerawat sebenarnya. Centella acetica. Betul. Betul, ada Centella acetica dan fungsinya adalah untuk merencatkan pertumbuhan akne ataupun mengecilkan akne yang ada di muka. Betul. Macam tu. Maksudnya jika kulit kita sebelum ni memang jenis yang bermasalah ataupun mempunyai jerawat, jika kita pakai waktu malam, keesokan harinya jerawat yang kita dah apply tu dia akan mengecil. Dia bukan terus hilang, tapi dia akan mengecut secara perlahan. Dan kita tak perlu pun nak maksudnya nak picit dia, sebab bila kita picit tu kita akan create scar yang baru sebenarnya, dan kita akan merosakkan kita punya Skin barrier. Yes, skin barrier kita tanpa kita sedar sebenarnya. Macam yang kita dapat jawab soalan daripada Puan Nur Azlina ni, boleh ke pakai essence guna kapas? Sebenarnya saya recommend lebih baik guna tangan. Sebab bila kita guna kapas tu, kita punya macam mana aktif dia sayanglah, sebab dia dah meresap ke kapas. Sebab yang ni dia punya benefit dia bukan macam toner. Sebab macam toner dia ada denatured alcohol. Bila denatured alcohol tu dia tak boleh apply terlampau banyak dekat muka. Sebab tu kita kena apply dekat kapas. Macam essence ni seeloknya kita guna tangan lah. Jadi sebab bila kita guna tangan, kita dab dan kita just tunggu dia sampai dia meresap dan kita baru boleh ke step seterusnya. Tak perlulah nak guna kapas. Kalau guna kapas sayang kan. Macam kita guna tapi sebenarnya kat muka dapat sikit je. Untuk step seterusnya selepas penggunaan essence. Okey, seterusnya adalah serum. Serum ni memang bagi saya semua memang wajib ada lah. Sebab memang sangat best. Okay. First, saya pakai 2 drop untuk muka saya. Dan kita akan pakai macam ni.
Saya akan tunjuklah, ini adalah deep hydrating gel yang saya pakai dan dia ada Verbascum Texas Flower Extract, di mana itu adalah sebenarnya bunga mawar. Bunga mawar ni dia bagi instant radiance untuk kulit kita. Maksudnya kalau macam kulit yang macam agak kusam, bila kita pakai dia akan nampak instant glowing dan nampak sihat lah. Sebab lagi satu kita ada yang 72 hours tu. Saccharide isomerate. Saccharide isomerate, kalau pernah dengar, itu akan lock kita punya kulit ni hydration selama 72 jam. Okay, jadi saya tunjukkan dia punya texture dan dalam ni kita actually ada scoop, tapi saya keluarkan lah. Lepas dah buka memang saya akan keluarkan, saya letak tempat asing. Okay, kita pakai. Okay, mungkin kalau dari segi skin rejuvenative process sebenarnya tak akan ada masalah jerawat tu, kecuali ia adalah purging process macam tu. Sebab skin rejuvenative process ni dia hanyalah aktiviti di mana kulit kita akan menghasilkan sedikit exfoliation ke atas kulit yang lama untuk menggantikan sel kulit yang baru ataupun sel kulit yang lebih sihat. Macam tu. Dari segi acne memang takkan ada lah daripada efek skin rejuvenative process tu. Moisturizer ni dia sangat penting untuk kita punya skin routine lah. Sebenarnya tak ada masalah untuk kita pakai waktu siang ataupun malam. Okey, cuma hari ni saya akan tunjukkan rutin waktu siang lah, sebab rutin waktu siang sebenarnya lebih panjang sebab kita kena pakai sunscreen dan seterusnya. Cuma kalau macam waktu malam, okey, macam tadi first saya dah cuci muka guna cleanser dan seterusnya saya menggunakan essence dan serum. Dan kemudian saya akan gunakan hydrating gel ni. Dan seterusnya sebelum tidur saya akan apply sleeping mask. Ini memang rutin setiap malam saya lah. Okey, kalau untuk siang pula memang saya akan gunakan macam biasa. Kalau pagi cleanser, essence, serum, moisturizer dan kemudian adalah sun cream lah. Sun cream sebelum kita make up. Macam yang kita tahu kalau macam MUA di luar sana, diorang memang akan gunakan moisturizer sebagai base makeup untuk bagi kulit kita hydration tu cukup moist supaya makeup tu tak crack. Jadi sebenarnya untuk sebelum makeup pun memang penting lah untuk kita pakai moisturizer ni ataupun hydrating gel. Jadi tak ada masalah untuk kita pakai waktu malam ataupun siang. Tapi macam kalau ada kulit yang yang memang kering, saya sarankan untuk pakai kerap lah. Maksudnya kalau macam kita dah pakai waktu pagi dan selepas solat kita dah cuci muka tu, untuk kita reapply balik pun tak ada masalah. Macam sun cream ni selalunya saya akan pakaikan 2 pea size. Okey, mungkin ada yang tak berapa faham pea size ni apa kan. Dia sebenarnya pea size ni adalah saiz jari kita yang first kali ni. Okey, dia tak perlu tak banyak sangat lah. Macam ni. Okey, 2 ni. Dan seterusnya dot-dotkan je dekat kita punya 5 dot ni, 5 dot muka. Okey. Lepas tu kita sapu dia macam biasa. Untuk Puan Mar, dia mungkin ada setengah gel di luar sana yang dia akan mengeringkan muka tu bila dia combinekan formula tu dengan terlampau banyak oil ataupun silikon. Tetapi dengan moisturizer gel daripada Ensu-Touch ni, kita memang mengurangkan dari segi penggunaan oil ataupun silikon lah di dalam formula. Sebab formula kita ni kita hasilkan walaupun dia gel, tapi dia sebenarnya mempunyai formulasi daripada water base. So water base macam yang kita tahu, dari segi penyerapan dan juga kebaikan dia adalah lebih baik daripada kita menggunakan sebarang produk yang mengandungi silikon oil ataupun oil tu sendiri. Sebab tak semua jenis kulit boleh tolerate dengan percentage oil ataupun silikon yang tinggi di dalam formula produk. Mungkin kita beranggapan produk overseas macam ada banyak brand dekat luar sana yang famous, mungkin macam sebagai contoh Laneige ke apa dan sebagainya. Kalau kita try memang texture dia sangat soft dan dia pun mempunyai texture yang lebih kurang sama macam kami punya sendiri. Dan kalau kita perasan bila kita apply tu, dia akan
sangat moisture dan sangat orang kata hydrate lah skin kulit kita tu. Memang sangat berbeza. Even if kita apply dengan tak apply tu. Macam Laneige pun semua orang tahulah dengan dia punya kebaikan moisturizer tu kan. Itu adalah result yang sama kamu semua akan dapat bila mencuba Ensu-Touch punya moisturizer ni. Betapa kita menggunakan premium ingredient dan juga tekstur yang setara antarabangsa. InsyaAllah. Walaupun produk lokal tapi kita punya result dan juga tekstur tu kita compare kan dengan produk international. Dan jangan risau, produk yang kita hasilkan ni memang sesuai untuk masalah kulit Malaysia lah. Macam tu. So dari segi ingredient moisturizer ni memang water based dan walaupun dia bertekstur gel tapi boleh digunakan untuk yang kulit kering ataupun untuk oil skin condition. Betul. Sebenarnya kepentingan sun cream ni kalau kita guna skincare lain tapi tanpa kita menggunakan sun cream dia punya keberkesanan dia mesti agak kurang dan macam mana? Okay, sebab salah satu punca pigmentation ataupun freckles yang terjadi sebenarnya bila kita mengabaikan pemakaian sunscreen ni sendiri. Mungkin kita rasa kulit kita sekarang tak ada lagi pigmentation ataupun freckles, tapi freckles tu dia lama kelamaan dia akan mula timbul bila kulit kita semakin berusia. Dan sebab tu bila kita nampak masalah freckles tu terjadi bila kita dah berumur 30-an dan ke atas lah selalunya. Sebab kulit kita ni secara semula jadi dia akan dari segi proses collagen tu dia akan semakin perlahan dan kita perlu ada produk-produk yang membantu untuk membantu dari segi collagen kita stimulate semula. Lepas tu dari segi kelembapan, sebab tu kita kena ada moisturizer, kita kena ada serum dari segi perawatan dan juga sunscreen tu lah. Sunscreen tu memang wajib walaupun kita kata kita duduk dalam rumah saja. Tapi sebenarnya cahaya UVA tu dia boleh menembusi cermin tu. So tak ada gunanya bila kita kata kat dalam rumah tak perlu pakai sunscreen. Sebenarnya tak. Selepas pukul 10 tu sebenarnya memang cahaya matahari tu akan memberikan efek yang tak baiklah kepada kulit kita, tambah-tambah UVA tu. Sebab UVA tu bahayanya dia boleh penetrate sehingga ke dalam lapisan kulit kita. So kita tak nak bila kita rawat kulit kita tapi kita tak protect kulit kita akan lama kelamaan dia tak akan tak cepat dari segi pembaikan tu dia lambat satu, dan dari segi result tu dia akan beri result yang tak baik lah sebab kita merawat tapi kita tak protect kulit kita apabila sedang dirawat tu. So result dia memang akan totally berbeza lah bila kita menggunakan sunscreen dengan tak menggunakan sunscreen. Walaupun sun cream ni dah ada SPF 30 dan foundation pun ada ada SPF juga kan, tapi sebenarnya tak ada masalah pun untuk kita pakai. Dan tapi jangan pula salah faham, walaupun dia dah ada 30 jangan tambah. Maksudnya janganlah tambahkan jadi SPF 60. Sebenarnya tak ya, dia tetap SPF 30 dan untuk SPF 30 dia punya ketahanan selama 5 jam sahaja. Okay, lepas 5 jam memang kita still kena reapply semula lah sun cream ataupun foundation ni. Okay, macam yang foundation ni macam biasalah kan. Kita pakai kita pakai macam makeup. Kalau suka yang heavy sikit mungkin boleh pakai lebih. Kalau yang nak light-light je boleh pakai sikit-sikit je lah. Okay, untuk Ensu-Touch foundation ni kita buat satu coat iaitu coat medium saja. Maksudnya kalau boleh sesuai untuk kulit yang normal ataupun tak terlampau cerah, tengah-tengah dan sehingga kulit gelap. Macam tu. Dan kita juga ada dalam planning, sebab saya berbincang Puan Awin kan, tak ada kiranya kita target kepada kulit yang maksudnya berkulit cerah. Berkulit cerah dan juga sehingga ke gelap, tetapi tidak ada untuk orang yang kulit yang agak cerah. Dan kita juga akan menghasilkan satu lagi coat color sebenarnya, dan ia khusus untuk kulit cerah dan kepada kulit yang mungkin toner dia di tengah-tengah, tak cerah sangat ataupun tak gelap sangat. So mungkin kalau saya suka combine sebenarnya dua color foundation macam tu. Yang tu kita insyaAllah akan
update lah dari masa ke semasa sebab ada banyak permintaan yang mengatakan yang saya tak bolehlah pakai ni sebab nanti kulit dia nampak lagi gelap kan. Sebab ada setengah orang dia suka pakai foundation yang satu color lebih cerah daripada kulit asal dia. Sebab kita bila pakai foundation kita nak nampak kulit kita lagi cerah, lagi nampak flawless kan. Tapi dengan Ensu Touch ni insya-Allah kita akan come out dengan satu lagi color code. Dan yang bestnya, siapa yang tak pernah cuba foundation Ensu Touch ni, dia punya texture walaupun coverage, dia sangatlah ringan ataupun lightweight. Dan dia ada satu lagi fungsi, iaitu transfer proof, di mana bila kita makan mask ni, dia takkan lekat dekat mask tu. Macam tu. Okay, macam yang saya tunjuk tadi, yang masa first kali saya live tadi, saya memang menggunakan foundation Ensu Touch dan tak ada bedak lah sebab macam saya sebenarnya saya tak pandai nak make up. Jadi saya kalau make up saya memang akan gunakan benda-benda basic je. Macam contohnya foundation tapi tanpa gunakan loose powder ke apa sebab saya memang tak pandai lah kan. Okay, macam yang saya pilih adalah ni lah, Ensu Touch Soft Baby Lip Matte. Sebenarnya mungkin ada yang tertanya kenapalah dia buat banyak-banyak terus jual satu set 4 color ni kan. Sebenarnya setiap color ni ada function tersendiri. Contohnya kita boleh jadikan dia sebagai blusher ataupun eyeshadow dan juga lip matte. Lip matte tu juga kita sebenarnya boleh jadikan dia ombre. Okay, saya tunjuk satu. First ni saya ambil kod Jelita dan juga Anggun sebab saya nak buat ombre. Okay, saya pakai. Sebenarnya ada Cik Ahmad sebab kalau kita tahu rangkaian color lip matte ni memang banyak sangat. Ada pink, ada apa orang kata, ada yang color merah menyala tu kan. Memang sangat banyak. Even kalau nude pun dia ada banyak version nude. Dan kita pun ada planning untuk Ensu Touch sendiri. Kita akan keluarkan banyak lagi color code dan juga mungkin ada version yang lain pula. Mungkin kalau yang ni dia agak sedikit dry sebab kita fokuskan lebih kepada untuk long lasting dan transfer proof. So mungkin kita akan keluarkan version lagi satu yang moist punya version, lip matte ataupun lipstick tu lah. Macam tu. Sebab kalau lip matte yang ni dia memang sangat mudah digunakan dan sangat tahan lama. Maksudnya jika kita minum ke ataupun makan, dia sangat susah lah untuk hilang compare dengan moist punya lip matte. Sebab tu dia punya texture agak sedikit dry. Itu adalah sebab untuk kita memastikan dia bersifat long lasting. Dan sebenarnya walaupun dia agak dry, dia tak akan menghasilkan macam ada sesetengah lip matte tu dia akan ada macam mengelupas ataupun jadi kering kan. Tapi dengan Ensu Touch memang takkan ada tu lah. Dia dan sangat ringan bila kita pakai dekat bibir tu. Macam nak pakai lip matte pun ada. Betul, dan sangat cepat dry lah. Betul. Okay, macam yang saya tunjuk tadi, saya gunakan first kod Jelita. Kemudian saya akan apply Anggun dekat dalam ni supaya dia nampak efek ombre tu lah. Okay, so nampak lah. Buat kata remaja-remaja sekarang, Korean look. Okay. Okay, seterusnya saya akan gunakan kod IU. Kod IU ni selalunya saya akan gunakan dekat bahagian cheeks kita sebagai blusher lah. Saya akan apply macam ni. Okay, sikit je, tak perlu banyak. Kemudian selain daripada untuk nampak cantik, sebenarnya dalam soft baby lip matte ni kita ada juga aktif lain seperti selain enzim bromelain, kita ada Brassica alba sprout di mana dia membantu blood circulation di bibir kita. Sebab ada sesetengah bibir dia mempunyai bibir yang agak gelap ataupun kusam. Dan dengan menggunakan lip matte Ensu Touch ni, dia slowly akan membantu blood circulation tu betul balik. Dan bibir kita akan secara semula jadi akan nampak sedikit munggil dan juga akan nampak sedikit pink lah berbanding dengan sebelumnya. Bermaksud lip matte ni bukan sahaja untuk mencantikkan tapi dia untuk merawat bibir kita sekali. Macam ada masalah bibir kering ke, dia bantu moistkan juga bibir kita sebenarnya. Walaupun tekstur dia adalah long lasting lip matte. Betul. Okay, macam yang penonton di luar sana tengok, saya dah pakai yang kod IU ni sebagai blusher dan memang best lah, dia nampak natural je. Dia tak nampak terlampau merah tapi cantik lah, menaikkan seri. Okay, seterusnya saya akan gunakan kod Jelita ni.
sebagai kita punya apa nama dia? Eyeshadow. Ni pun kita tak perlu banyak. Dan senangnya guna tangan je kalau ni. So, saya memang tak pandai sangat pakai apa ni? Pakai berus-berus. Kalau dengan Puan Awin kita konsep on the go. Saya memang suka semua cepat. Saya suka pakai bahagian dagu ni supaya dia nampak macam apa? Nampak naik seri dan dia sekata. Tak adalah tumpuk sini je pink kan. So bila kat sini dia nampak macam natural apa putih-putih kemerahan gitu. Betul tak? Betul. Kalau kita nak jadi macam Ukasha, kita boleh apply sini, hidung pun betul, hidung pun dia akan apply. Tapi dia hanyalah untuk menambah seri je lah menambah sebenarnya. Seri. Nampak tak? Okay, macam tadi saya sharekan tu, first saya akan apply kod jelita sebagai dia punya seluruh bibir ni, dan kemudian anggun saya akan gunakan bahagian dalam sini, dan kemaman macam biasa supaya dia nampak sekata dan baru dia nampak ombre dia. Dan sebenarnya dengan color code 4 color code limit ni kita boleh create banyak color sebenarnya. Dia bukan hanya terhad kepada 4 color, tapi contohlah kita combine Ayu dengan Jelita, dia akan hasilkan color code yang lain pula. Dan kalau kita combine dengan contoh Ayu dengan Anggun pula, dia akan hasilkan satu kod yang lain. Sebenarnya dengan 4 limit ni kita boleh create banyak color sebenarnya Cik Amar. Dia bukan limit kepada 4. So memang sangat value kalau korang semua beli yang one set 4 color tu lah. Sebab kita boleh gunakan sebagai eyeshadow, kita boleh gunakan sebagai blusher, dan untuk limit pula kita boleh dapatkan banyak color code limit bila kita rajin untuk combine tu. Saya recap sedikit lah secara ringkas sebelum kita tamatkan live ni. Okay, first kali macam saya cakap, facial cleanser tu memang sangat penting lah untuk kita remove kotoran dari muka kita sebelum kita mulakan skin routine kita yang seterusnya. Okay, kemudian selepas facial cleanser kita akan gunakan essence, serum, kemudian moisturizer ataupun hydrating gel untuk kunci kita punya kelembapan kulit, dan seterusnya kalau untuk rutin malam kita akan gunakan sleeping mask. Okey, sun cream perlu diingatkan tak perlu guna waktu malam. Sun cream ni hanya waktu siang dan waktu siang sampai petang sajalah. Untuk sebelum tidur pastikan memang kita dah remove dan kita gunakan skincare yang meresap ke dalam kulit sahaja. Sebab sun cream ni dia memang akan create layer untuk kita protect daripada UV rays lah. Okey, seterusnya kalau macam waktu siang saya memang tak pakai sleeping mask, tapi sebenarnya kalau ada orang yang nak pakai pun tak ada masalah sebab dia memang tak ada nampak tak ada macam bedak sejuk tu kan. Okey. Dan seterusnya bila saya guna moisturizer tu pada waktu siang, saya akan gunakan sun cream. Lepas tu saya akan gunakan juga foundation kalau nak pergi office. Kalau kat rumah memang just guna sun cream sahajalah. Dan kemudian lepas sun cream, foundation, kemudian nak naikkan seri, kita akan gunakan soft baby lip matte lah sebagai kita punya lip matte, blusher dan juga eyeshadow. Kemudian kalau nak nampak lagi seri dan kening terbentuk, lukis kening kita lah macam biasa dan dah ready untuk keluar. Memang very simple dan sebenarnya tak sampai 10 minit pun makeup tu. Memang sangat cepat dan boleh nampak hasil yang cantik, insyaAllah.